إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذرياته وأصحابه أجمعين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهدي قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين والمقالة السادسة والعشرون قيل كفران النعمة لؤم والصحبة الأحماق شؤم الحمد لله Tama-tamanya syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang segala limpah dan kurnianya kita diberi peluang oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyambung lagi pembacaan kitab Nasahihul Ibad yang sepatutnya pada minggu yang ketiga, tapi oleh kerana jadual tu jadi apa, baru buka kuliah ni badi dia orang kata panggil badi sempat nak orang ni minta masjid tu minta. Jadi kita jadi ke minggu yang kelima dah hanya. Nah, minggu kelima. Dan bulan depannya insya-Allah pada minggu yang kedua, ambo tukar dengan Ustaz Bukhari. Sahabat ambo tu sepatut minggu kedua. Ambo minggu ketiga. Jadi tukar sebab masa dalam PKP tu ada masjid dah hak minta. Ha, kita apa lagi orang minta selalu jelah. Nah, jadi tukar jadi ambo minggu kedua. Ustaz Bukhari itu minggu ketiga pula. Jadi balik itu. Tak ada hal lah. Yang pentingnya kita boleh teruskan muzakarah kitab Nasaihul Ibad. Karangan bagi Syekh Nawawi Banten Al-Makki rahimahullahu taala. Kata dianya wal maqalatu sadisatu wal ishruna, dan bermula maqalah yang ke 26. Apakah kalam hikmah yang ke-26? Qila ay qala ba'dul ulama, telah berkata oleh sebahagian ulama. Nah, ataupun lebih ditepati di sininya ialah hukama. Karena perkataan yang lagi akan kita nak baca ni
perkataan yang mengandungi makna yang bijaksana. Nah, kalimah hikmah dia panggil. Nah, jadi qila ai qala ba'dul hukama. Dikatakan iaitu berkata oleh sebahagian ulama-ulama hikmah. Orang-orang yang Allah Ta'ala bagi kebijaksanaan. Itu bukan semua Allah Ta'ala bagi. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, yu'til hikmata man yasha. Allah Ta'ala bagi hikmah kepada siapa yang dia kehendak. Nah, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Mana-mana orang yang Allah Ta'ala bagi kepada dia hikmah, maka sesungguhnya dia diberi kebaikan yang sangat banyak. Nah, jadi hikmah ni bukan semua Allah Ta'ala bagi. Nah, hamba-hamba tertentu yang Allah Ta'ala kehendakkan kebaikan yang banyak kepada dia, maka Allah Ta'ala bagi hikmah kepada dia. Maka tutur kata dia tu bukan biasa-biasa. Nah, tu. Kenapa? Karena dia menuturkan perkataan yang dia nak tutur tu ialah daripada futuhat Allah Subhanahu Wa Taala, pembukaan daripada Allah. Nah, sebagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak bertutur melainkan wahyu, maka para alim ulama ahlul hikmah, awliya illah, para wali-waliullah, mereka pun tidak bercakap benda yang sia-sia, melainkan bila mereka bertutur itu adalah hikmah futuhat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tu Nabi, ma yamtiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak bertutur daripada hawa nafsu, melainkan semua wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Para wali, tu anak-anak murid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tu orang panggil wali. Orang yang ikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam zahir batin. Nah, syariat hakikat mengipung sekali. Nah, sehingga dia berhakikat dengan hakikat agama ni. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Barang siapa yang menghipungkan syariat dan hakikat, maka sesungguhnya dia benar-benar berhakikat dengan hakikat Islam. Nah. Mereka ni anak-anak murid Nabi, para waliullah ni. Mereka pun tidak bertutur melainkan futuhat daripada Allah, bukan wahyu tapi futuhat, pembukaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, hasil daripada riyadhah mujahadah, hasil daripada mereka bermujahadah di jalan Allah, hati mereka bersih, nafsu mereka tu cantik baik, nafsu radiyah mardiyah kamilah, nafsu mutmainnah radiyah mardiyah kamilah, maka keluarlah tutur kata kalam-kalam daripada mulut mereka, kalam-kalam yang mengandungi hikmah bijaksana. Sehingganya, nah, kalimatul hikmah yata'allamu bihar rajulu khairun minad dunya wa ma fiha. Satu perkataan hikmah kita belajar, kita mendengar. Nah, satu perkataan hikmah kita belajar, kita mendengar, kita mengaji, khairun minad dunya, lebih baik daripada dunia, wa ma fiha, dan barang yang ada pada dunia ni. Besar. Nah, tu kita duk nampak dunia adalah hak besar, ya? Hak sebenar, hak maha. Dah. Kalimatul hikmah, satu perkataan hikmah, yata'allamu bihar rajulu, yang mempelajarilah akan dia oleh satu orang manusia, laki-laki ke perempuan tak kira lah, khairun minad dunya wa ma fiha, itu lebih baik daripada dunia dan seisi-isi dunia. Tak kedai kita ni dunia milik kita suara. Nah, isi-isi bumi ni semua milik kita suara. Itu nak banding dengan kita belajar satu perkataan hikmat yang keluar daripada mulut awliya illah, wali-waliullah, lebih baik lagi kita belajar daripada dunia ni milik kita suara. Itu. Kenapa? Karena kadatil hikamu antakuna Quran. Dekatlah oleh perkataan hikmat tu dengan Quran. Bukan Quran, tapi dekat. Mana? Pada pihak
qawlan baligha. Nah, perkataan yang menyampaikan di dalam batin hati kita. Itu dah. Maka apa kata ahlul hikmah di sini? Kata dianya kufranun ni'mati lu'mun. Kufurkan nikmat Allah Ta'ala itu lu'mun, tercela. Apa makna dia? Adamu syukri lin ni'mati dalilun ala dana'atin nafsi. Adamu syukri, ketiadaan bersyukur lin ni'mati, akan nikmat Allah Ta'ala itu dalilun ala dana'atin nafsi, ialah dalil yang menunjukkan di atas bahawasanya seorang tu hina nafsu dia. Hina. Banyak nikmat Allah Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kalian nak bilang nikmat Allah Ta'ala yang satu, jangan hak banyak tadi, hak satu ya baru. La tuhsuha. Tak mampu nak bilang. Hak banyak lagi lah. Hak satu saja. Ambil nikmat apa? Nikmat penglihatan. Kira. Kenapa penglihatan Allah Ta'ala letak di anak mata? Tak letak punggung ke atas belakang ke mana? Tu berapa mata tu ada hitam ada putih? Berapa ada kelopak mata? Berapa ada bulu mata? Nak bilang hak tu saja tu. Kalau baca dalam kitab Ajaibul Makhluqat, keajaiban-keajaiban ciptaan Allah Ta'ala, tak boleh nak bilang sungguh. Banyak lagi. Hatta satu jajah mata ni ulama duk bicara tentang apa? Hikmat Allah Ta'ala jadikan mata dan manfaatnya mata. Itu banyak dah. Kemudian ulama akan buat mari sirah tamri. Dan banyak lagi manfaat-manfaat hikmat mata, nikmat Allah Ta'ala bagi mata. Nah, hendaklah kalian tu tafakur. Nanti jumpa lagi banyak lagi. Allah. Betul sungguh. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kalian nak bilang satu saja nikmat Allah, tak akan boleh nak bilang. Satu tak nak bilang. 2, 3, 4, 5, kau lagi sangat. Nah, bukan satu Tuhan bagi kepada kita ni. Nah, daripada hujung rambut sampai hujung kaki, tak ada satu pun milik kita, melainkan semua nikmat daripada Allah Ta'ala. Nah, dan pastinya, akhirat esok kita akan ditanya dengan segala nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ. Kemudian akan ditanyakan mereka itu manusia pada hari akhirat kelak, عَنِ النَّعِيمِ, tentang nikmat-nikmat yang kami beri pada mereka Allah. Nah, jadi besar tanggungjawab kita dengan nikmat Allah Ta'ala. Apa? Syukur. Maka dalam banyak-banyak nikmat Allah Ta'ala yang patut benar kita kena ingat, di bulan Rabi'ul Awal, yakni bulan Rabi'ul Anwar, bulan Rabi' yang bercahaya dengan cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ialah nikmat dijadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita umat. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu Allah Ta'ala tidak kata laqad an'amallahu 'alal mu'min, tidak, tapi Allah Ta'ala kata dalam Quran, laqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan minhum. Senya sesungguhnya mannallah telah memberi nikmat yang paling agung, nombor satu oleh Allah, 'alal mu'minin, di atas orang mukmin. Apanya? Yaitu id ba'atha fihim rasulan minhum, dibangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada diri mereka itu orang mukmin. Nah, maka karena itu para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Muawiyah menceritakan, satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kharaja ala halqatin yakni min ashabi. Satu hari Rasulullah tu keluar daripada rumah, gi ke masjid Nabi, masuk kepada satu halaqah, satu perkumpulan. Halaqah ni maknanya bulatan, nah, daripada sahabat-sahabat Nabi. Sahabat Nabi buat perkumpulan bulatan, duduk ramai-ramai. Nah, Nabi pun masuk pergi. Bila Rasulullah siapa masuk? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pun sabda, "Ma ajlasaka?" Duduk gapo duduk? Duduk buat gapo ramai-ramai ni? Ha, gitulah. "Ma ajlasaka?" Apa tujuan kamu duduk ramai-ramai ni? Duduk berkumpul ramai-ramai ni buat apa? Nah. Tu. Ada jamu nasi ke dak tu ni? Nah, duduk apa ramai-ramai? Berkumpul ramai-ramai ni untuk apa? Qalu, jawab para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in, "Jalasna nad'ullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi wa manna 'alaina bika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Jalasna, kami duduk ni, kata sahabat, "Ya Rasulullah, kami duduk ni doa apa?" "Nad'ullah." Nah, kami berdoa pada Allah. Kami duduk ni berdoa ramai-ramai. Maknanya berdoa ramai-ramai itu pernah dikerjakan oleh sahabat. Bukan bid'ah dhalalah dah. Lihat sini. "Wa nahmaduhu," dan kami puji akan Allah Taala. Kenapa puji Allah Taala? "Ala ma hadana lidinihi." Kerana petunjuk Allah Taala kepada kami untuk duduk dalam agama Islam ini. Nah, "Wa manna 'alaina bika," dan kerana nikmat nombor satu paling agung Allah Taala bagi ke atas kami, yakni dengan engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermaknanya zaman sahabat dulu pernah sahabat duduk ramai-ramai, berkumpul ramai-ramai. Apa tujuan? Hanya untuk syukur pada Allah kerana dapat masuk Islam, dan syukur pada Allah Taala kerana anugerah "Manna 'alaina bika ya Rasulullah." Karena nikmat nombor satu paling agung Allah Taala bagi kepada kami dengan dibangkitkan engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau gitunya makhluk hok demo dok buat le ni tu apa tujuan? Iyalah dah tu. Cuma beza sikit, ada jamu yang makan. Tu sahabat dulu tak cara kau makan mana. Kita ni kena ada jamu yang makan lah. Kalau tak ada jamu yang makan, tak mari makhluk tu. Nak kambing, penuh lalu. Nah. Tapi tak apa, sebelum nak makan tu duk cerita apa? Duk cerita pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk kenang ingat balik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kenapa? Karena kita ni jauh dengan Nabi SAW. Sebab tu pada kurung ke-6 ni timbul makhluk-makhluk Nabi ni timbul pada kurung ke-6. Ulama-ulama pada kurung ke-6, hatta Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala, Al-Hafiz Ibnu Taimiyah, termasuk ulama yang sangat syadid, nah, keras menentang bid'ah. Tetapi apabila melihat maulid Nabi dibuat oleh manusia, ia puji. Dia kata mana? "Fata'zimun maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ittikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dun nas lahum ajrun 'azim li husni qasdihim wa ta'zimin lin nabi sallallahu alaihi wasallam." Kata Al-Hafiz Ibnu Taimiyah rahimahullah, memperagung, memperbesar, mempermuliakan hari kelahiran Nabi dan menjadikannya sebagai sambutan bermusim. "Wa ittikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dun nas," terkadang dikerjakan akan dia oleh sebahagian besar manusia, "lahum ajrun azimun," bagi mereka itu dapat pahala yang besar. Kerana apa? "Husni qasdihim," kerana elok baik niat mereka itu dan takzim mereka itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, memperhormati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Ibnu Taimiyah kata gitu? Karena dia faham masalihul mursalah, maslahat manusia pada kurun tersebut agak sudah jauh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiba-tiba orang hok di kurun learning, hok hidup dengan kita learning, zaman penuh kerosakan, zaman penuh dengan fitnah,
zaman penuh dengan kejahatan. Zaman orang soleh nak cari tu sangat susah. Nah, tiba-tiba dia kata, "Ai, saya tak sambut maulud." Sebab apa? Sahabat Nabi tak sambut maulud. Sahabat Nabi cinta dekat Nabi. Cinta, tapi tak buat maulud. Tabi'in cinta dekat Nabi. Cinta, tak buat maulud. Tabi'ut tabi'in cinta dekat Nabi. Cinta, tak buat apa maulud. Saya pun tak buat maulud lah. Sebab ikut sahabat, ikut tabi'in, ikut itba'ut tabi'in. Soalnya mung tu sama ke tidak? Cinta mung ke Nabi dengan sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in. Ini payah ni orang perasa pun jadi hidup dalam sahabat ni. Nah, jangan perasan lagu tu jangan. Nah, sedar diri hidup di zaman mana ni. Rahimahullahu liman arafa biqadri nafsih. Allah Ta'ala kasih kepada orang yang kenal kodar diri dia. Dia tahu dia hidup di zaman jauh. Di zaman orang semakin lupa Nabi Muhammad SAW. Jangan kata nak rasa dalam jiwa dia bila sebut nama Nabi Muhammad SAW. Nak selawat pun malah. Nah, dalilnya mana dalil? Ha, tak ada tunggu lama apa ni? Apa ni Tok Khatib nak naik khutbah ni? Tok Bilal pergi tu kat khutbah. Tok Bilal kata mana? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tidur eh? Nah, dia buat penanda kata masuk waktu tidur. Ha, nak masuk waktu tidur ni tu khatib nak naik tebah eh? Nah. Padahal tu bila duk sebut ayat tu hai suruh kita selawat. Jangan kata nak selawat. Tidur nak pula Allah samsingnya gedebenyo. Hamlahnya kita. Tu kata, "Hei orang mukmin, selawat olehmu atas Nabi, ucap salam olehmu atas Nabi." Kita pun ah masuk waktu tidur ni tu hai, tidur ah malas hai selawat. Ah nak gitu ah. Nah. Ah. Panih, panih. Tok Bilal panih, "Innallaha wa malaikatahu nak tengok." Selawat ada buat kita. Selawatlah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dah apa dah paling kurang. Makna kita menyahut perintah Allah Taala tu. Tu kata, "Hei orang mukmin, selawat olehmu, salam olehmu atas Nabi SAW." Kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu tanda kita faham. Reti bahasa. Nah, taat ke Tuhan. Tahu Tuhan perintah gapo. Bukan kata, "Hei orang mukmin, selawat olehmu, ucap salam olehmu atas Nabi SAW." Nguak ngatuk kok tidur kena. Tak ada selawat apa. Nah, aduh. Baca ambo kalau tu kalau Tok Bilal sebut ayat tu sebelum tu Khatib dan naik kata pun ambo selawat. Allahumma salli wa sallim alaih. Biar orang kata gila pun. Atau awan ustaz terlewat patuk hari ni. Dek sini gagah molek dah. Bukan ambo hok gila terlewat patuknya, demo hok tak selawat tu hok gila terlewat patuk. Kita ni hok memang tengah faham. Nah, Tuhan suruh kita selawat. Sama juga khutbah kedua nanti. Khutbah kedua Tok Khatib ada. Ha? Allah Ta'ala perintahkan kita berselawat dalam ayat Inna Allah wa... Baca pula khutbah kedua. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala... Kita dah senyap. Lapak dari mulut. Nah. Paling kurang pun akak tangan tak apa dah. Amin ke selawat Tok Khatib. Nah, ataupun kita sendiri pakai selawat dengan sama dengan Tok Khatib tak apa. Memang sunat lagu tu. Nah, Tok Khatib baca Allahumma salli ala kita wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina. Sunat. Nah. Jangan kita macam tak faham gapo pun perintah Allah Taala. Ani pucanya kan apa? Karena jauh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal kata Al-Hafiz Imam As-Sakhawi dalam kitab Qaulul Badi' fi Fadailis Salati 'alal Habib Asy-Syafi', alamatu ahli sunnati wal jama'ah kasratus salati 'ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tanda seorang itu ialah ahli sunnah wal jama'ah ialah banyak berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Maka bila sahabat kata kami duduk ni ya Rasulullah, ha, jalasna nad'ullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi wa manna alaina bika ya Rasulullah. Kami duduk ni tujuannya nak doa pada Allah, nak puji Allah Ta'ala. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala bagi kami masuk Islam, ha, bagi hidayah kami boleh masuk Islam.
dan kerana nikmat nombor satu paling agung, wa manna alaina bika ya Rasulullah, dan kerana nikmat nombor satu paling agung Allah Taala bagi pada kami dengan dibangkitkan engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah pun tanya pula, Allahumma ajlasakum illa zalika. Rasulullah kata, demi Allah, adakah ni saja ke tujuanmu duduk? Tak ada lain daripada ni dah. Ni akah tujuanmu? Macam kita awak makhluk, ada banyak tujuan tu. Nah. Awak makhluk nak ingat ke Nabi lah, nak selawat ke Nabi, nak cinta ke Nabi. Lepas tu nasi kambing ada lagi. Ada lagi. Sahabat memang sungguh dah, tak ada hal lain dah. Ni. Nah. Qalu, jawab sahabat, Allahumma ajlasana illa zalik. Demi Allah wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak ada hal lain dah tujuan kami duduk ni melainkan ni ya. Ni ya. Nak doa pada Allah, nak puji Allah kerana bagi kami masuk Islam dan kerana nikmat paling agung nombor satu Allah Taala bagi, iaitu dengan dibangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah jawab, ama inni lam astahlifukum tuhmatan lakum. Aku sebenarnya bukan nak suruh bersumpah sangat. Nak, siapa nak suruh bersumpah-sumpah tidak. Wa innama dan hanya sanya atani Jibril alaihi salam. Hanya sanya aku ni mari bersumpah tanya, demi Allah betul kau mung tujuannya hak ni je. Nah, tak ada hak lain dah tujuan lain. Kerananya apa? Jibril mari jumpa aku. Fa akhbarani, Jibril khabarkan kepada aku, anna Allah azza wa jalla, akan bahawasanya Allah Taala ni yubahi bikumul malaikah. Allah Taala berbangga-bangga dengan program kamu duduk ramai-ramai halaqah, berkumpul ramai-ramai kerana ni saja tujuannya. Allah Taala bangga dengan para malaikat di langit sana ni. Tengok. Nah, jadi orang wak makhluk tu kenapa? Yalah dah tu. Sama. Napa? Manallahu alal mu'minina idba. Tu nikmat nombor satu paling agung. Tapi boleh ke orang tak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dia kata Nabi Muhammad ni popos meng. Sedak kecek. Popos meng. Mari atas surat balik Pos meng mana wajib kenal nama dia? Nak tanya dia. Ada pos meng mari atas rumah, surat ke rumah kita kita. Abang pos meng, awal nama gawa. Nak bin apa? Mok nama gawa. Lahir di mana? Tak ada dua tiga soalan nak apa kau pos meng gitu. Nah, banyak-banyak mu ambil surat masuk rumah gila. Nah, itu pos meng. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita tak kenal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Aminah bin Tuah bin lahir di Mekah. Nah, dapat wahyu umur 40 di Gua Hira, Isra' ke Palestin, Mi'raj ke langit ketujuh, atas pada langit ketujuh, hijrah ke Madinah, isterinya berapa orang, siapa isteri-isterinya, anaknya berapa orang, siapa anak-anaknya, wafat di Madinah. Dosa besar kita. Nah, dosa besar kita. Tak boleh jawab man nabiyuka dalam kubur. Tak boleh jawab. Jawab. Ini. Maka sebab itulah makhluk tu memang nak cerita pasal Nabi. Ayalah tunggu. Alimu auladakum bihubbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ajari anak kamu supaya cinta kepada Nabi. Nak cinta guana kalau tak kenal? Orang tua-tua Arab kata al-ma'rifatu syajarah wal mahabbatu tsamarah. Pokoknya kenal, buahnya cinta. Ha gitu. Tak ada pokok, nak ada buah kok mana? Ha. Orang tua-tua Melayu kita kata tak kenal maka tak cinta. Lebih kurang orang tua Melayu, orang tua Arab sama sepakat apa ya. Nah. Nah. Aku sebab tu dicerita pasal Nabi SAW. Bahkan tak cukup dengan makhluk, tak cukup. Nak tambah lagi mengaji. Hak fardu ain ma'rifah amah. Noh, dalam ngaji sifat 20 tu. Wasif jami'ar rusli bil amanah, wasidqi wat tablighi wal fatanah. Wajib kita kena i'tiqad. Para nabi bersifat dengan siddiq, amanah, tabligh, fatanah. 25 orang rasul yang disebut dalam Quran, wajib kita kena tahu. Lebih lagi pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib tahu sebagaimana yang kita sebut tadi. Setakat tu sah iman, ma'rifah amah dia panggil. Fardu ain. Nah. Sempurna dak lagi? Dak sempurna lagi ma'rifah kita kalau sekadar tu. Kena tambah lagi mengaji tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana?
Syama'il Muhammadiyah. Kena belajar Siratul Nabawiyah. Kena belajar Dalailun Nubuwah. Kena belajar Khasaisun Nabawiyah. Empat lima ilmu ni. Barulah kita tu sampai kepada makrifah khasah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dalam kuburnya tidak hanya satu soalan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soalan lain tu sekali-sekali man rabbuka wa ma dinuka wa ma imamuka, gitu sekali ya, wa man ikhwanuka. Tapi Nabi Muhammad dua kali. Mana? Wa man nabiyuka, itu makrifah ammah. Kemudian dibawa suratu Muhammadin, gambaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu muka nakir tanya kita, man hazar rajulu, siapa laki-laki ni? Bahkan kita tak biasa dengar Nabi Muhammad ni rupanya nak kulitnya putih kemerah-merah, rambutnya ikal mayang tidak terlalu kerinting, tidak terlalu lurus, singgi sederhana, tidak terlalu tinggi, laisa bitawilil bain wala bil qasiri. Tak aja dengar cerita tentang Nabi. Boleh jawab agak-agak? Ai kata I don't know ya. I don't know siap nak tapa nak kak bukan ake. Nah. Tu. Tu sebab tu tanda kita syukur pada Allah Taala. Kita usaha buat program-program ingat kepada nikmat nombor satu paling agung yang Allah Taala kurniakan kepada kita umat, iaitu dibangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kata hukama, kufranun nikmati lu'mun. Kupur dengan nikmat Allah Taala tu ialah tercela. Apa makna? Adamu syukri lin nikmati dalilun ala nada'ati ala dana'atin nafsi. Tidak bersyukur. Syukur ni apa? Yakni sarraful abdi ala ni'mah ila ma khuliqa li ajlih. Itu dia panggil syukur. Kita gunakan nikmat Allah Taala bagi itu mengikut apa Allah Taala retah. Nah. Tangan kita, kepala kita, tu semua harta kita, Tuhan retah aku mana? Ya kita guna gitu. Tu yang panggil syukur. Nah, bukan semata-mata ucap alhamdulillah tu syukur. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Apa? Baru lepas dikenal nombor ekor kena tutu, hai tak syukur dia panggil gitu. Tu syukur tu bukan semata-mata ucap alhamdulillah. Nah, tapi kita gunakan pemberian Allah mengikut apa Allah Ta'ala perintah, itu syukur. Nabi Muhammad ni ialah pemberian Allah, maka kita gunakan sebagaimana ya Allah Ta'ala perintah. Lagu mana? Nikmat Allah kan? Ya. Fattabi'uni, ikut aku. Nak ikut guana kalau tak cinta? Nak cinta guana kalau tak kenal? Itu. Nak ikut kena cinta. Nak cinta kena kenal. Maka kerana tu jangan kita bermain-main, buat main kecek memplekeh-lekeh. Hubungan kita dengan Nabi Muhammad, sebelum wujud Nabi Muhammad dengan kita di dunia, berhubung dah kita dengan Muhammad di alam arwah. Nah, bala syahidna, kita duk jawab tu kerana dapat dengar ruh Nabi Muhammad tu jawab. Ketika mana Rasulullah hidup, kita belum lagi ada di dunia, Rasulullah tu telah menangis mengalirkan air mata rindu kepada kita umat. Nah, tu sahabat tanya atabki ya Rasulullah, menangis kenapa ya Rasulullah? Rasulullah kata waditu anni laqitu ikhwani, aku rindu nak jumpa dengan saudara-saudaraku. Sahabat kata, kami bukan awalaisa nahnu ikhwanuka ya Rasulullah, bukankah kami saudara kau? Rasulullah kata, antum ashabi, kalian sahabat aku. Pas apa saudaramu yang merindu sampai mengalir mata? Jawab nabinya, ialah orang yang beriman dengan aku tak berjumpa dengan aku. Kita berjumpa dengan Nabi tak, tapi kita beriman dengan Nabi, beriman kita saudara yang dirindu oleh Rasulullah sampai mengalir air mata. Belum kita ni wujud, pendaftaran negara tu tak ada mencatat lagi rekod kita, nama gapo, bim gapo, anak siapa lahir di kampung mana. Rasulullah tu dah rindu dah kita, kenal kita. Nah tu. Dan saat Rasulullah sudah intikal wafat ni, adakah putus hubungan kita? Dah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahimah. Kalaulah mereka itu manusia yang buat zalim terhadap diri mereka dengan dosa-dosa, kayak kita banyak dosa kan? Nah, dosa zahir, dosa batin, dosa besar, dosa kecil, sengaja, tak sengaja, kok tak buat lagi pun titik elio tak berahi nak buat.
Nah, banyak dosa ke? Tiba-tiba jauhka mendatangi mereka itu akan dikau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, fastaghfirullah, minta ampun, maka minta ampun dengan Allah. Ayat ini tidak dinasakh pada tilawah, pada bacaan, pada makna, pada hukum. Kekal sampai bila-bila. Nah, pergi ke Madinah, duduk tepi makam Nabi, ngadak kiblat, ya Allah, banyak dosa aku, ya Allah, aku minta ampun. Wastaghfaralahumur rasul. Mungkin yakin Rasulullah tu minta ampun kepada Allah untuk ehok dosa-dosamu. La wajadullah tawwabar rahim. Pasti kamu dapati Allah Taala Maha kasih belah, Maha pengampung dosa-dosa hamba dia. Tak ada hubungnya kan dengan kita? Yang cakap gitu. Man hajja wal umrata falam yazurni faqad jafani, kata Nabi SAW. Siapa berhaji berumrah tapi tak mari ziarah aku. Padahal haji umrah tak ada perbuatan rukun kau wajib ke kena ziarah Nabi SAW. Tak ada. Tapi Nabi kata kalau orang itu haji umrah tak mari ziarah aku, orang ni menyakiti hati aku. Orang ni nak buat balah dengan aku. Orang ni nak gocoh dengan aku ni. Aduh, jangan. Apatah lagi setelah kita mati dibangkit balik di padang mahsyar, itu pasti-pasti dah Rasulullah tu nyata kita tu berhubung dengan dia. Dia wasilah tuna, dia wasilah kita. Tak ada siapa dia boleh nak dapat direct dengan Allah Ta'ala. Tak ada. Ahli syurga, ahli sa'adah kata cepat-cepatlah ya Allah buka mahkamah, aku tak sabar nak masuk syurga. Ahli neraka kata cepat-cepatlah ya Allah buka mahkamah, nak seksa aku duduk di padang mahsyar. Kalau neraka pun neraka gilalah. Tuhan tak hira, melainkan bila Nabi SAW minta beri syafaat, barulah diperkenankan. Sebab itulah kita isfa' lana ila rabbika ya Rasulullah. Isfa' lana, minta syafaat dengan Nabi SAW. Betul tu, betul. Jangan kata, apa minta syafaat dengan Nabi, syirik. Oh. Lepas tu nak minta syafaat dengan siapa? Minta syafaat dengan Allah. Syirik. Bapa gitu pula. Dah apa makna syafaat? Syafa'at ni talabul khairi minal ghairi ilal ghairi, gitu. Minta kebaikan daripada orang lain untuk orang lain. Jadi kita minta dengan Nabi Muhammad, ya Rasulullah isfa' lana, hey Rasulullah syafa'atkan kami. Apa maksud? Minta Rasulullah tu minta kebaikan daripada Allah untuk kita umat. Talabul khairi minal ghairi ilal ghairi, minta kebaikan minal ghairi daripada Allah, minallah ilal ghairi, kepada orang lain ni, kepada umat itu. Jadi kalau minta syafaat tu dengan Allah Ta'ala, apa? Allah Ta'ala minta dengan Tuhan lain pula, gitu? Itu sebab tu kalau bodoh jangan cakap. Ngaji dulu. Betul ni? Tu banyaklah Facebook orang bodoh tu. Apa duk minta syafaat Nabi? Syirik. Dia dah syirik. Lepas tu, minta syafaat dengan Allah. Lepas tu Allah nak minta syafaat siapa? Allah minta syafaat dengan orang lain. Syafaat ni mana minta kebaikan daripada orang lain untuk orang lain. Nabi Muhammad lah tugas dia. Minta kebaikan daripada Allah untuk kita umat. Bukan Allah Ta'ala tu. Allah Ta'ala memperkenankan syafaat. Itu lagu tu. Dah habis. Jadi tanda kata seorang tu hina nafsu dia ialah adamu syukri lin nikmah, tidak bersyukur kepada nikmat Allah Ta'ala. Habis situ. Kemudiannya, sikit lagi. Wasuhbatul ahmaqi syukmun, dan bersahabat dengan orang bodoh itu syukmun, satu majal, kata panggil majal. Nah, majal mana apa? Sial. Itu. Satu kesialan. Nah, tadi. Itu. Wasuhbatul ahmaqi syukmun. Bersahabat dengan orang bodoh tu ialah satu kesialan. Nah, gitu. Bahasa kasar sikit tu dekat ni. Tapi ya sungguh. Nah. Sayang orang bodoh ke mana? Nah, memang sial kita jadi. Suruh minta tolong pergi bubuh minyak pun tak pandai. Nah, minta tolong pergi beli pun tak reti nak bila duit. Allah menata ni sial sungguh aku duduk berjalan kamu dekat ni. Habis kaya tak reti berlaku, aku kena buat. Hak tu hak bodoh dunia. Kalau sayang orang bodoh akhirat, hak sial akhirat. Ha gitu. Ha tu tengok. Tu. Baik. Wasuhbatul ahmak. Apa makna ahmak? Wahwa, dan ia ahmak tu wadi'u syai' fi ghairi mahallihi ma'a ilmi biqabhihi. Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya
serta tahu dengan keburukannya. Itu dia panggil ahmak. Kalau terjemah Melayu, ahmak biasanya terjemah bodoh. Nah, bodoh lah. Letak sesuatu benda tidak kena pada tempatnya, padahal tahu. Kata kalau letak ni, buruk kesudahannya. Tak buruk pun, buat juga. Ha, tu bodoh lah panggil. Itu lagu tu. Nah, tahu dah ada roblok depan. Tu. Ada roblok depan dia yang tak ada lesen, tak ada rotek mampu. Tak apa, gi juga. Gi juga kena sama. Bodoh panggil. Itu. Itu. Tahu dah masjid kena cocok dua dah baru boleh mengajar. Dia tak cocok. Tak boleh mengajar, dia marah ke masjid pula. Bodoh ya panggil. Itu maaf banyak kalau orang marah tu. Nah, itu nak mana? Kita lebih kata guana pun kajian air nak jadi wajib, jadi wajib juga. Nah, itu lagu tu. Baik, habis. Ay ghairu mubarakin. Iaitu tidak berkat. Jadi jangan kita bersaing dengan orang bodoh. Saing orang bodoh tu, maja atau sial sampai kena kepada kita. Kama rawat Tabraniyu, seperti mana yang diriwayatlah oleh At-Tabrani, an Busyairin, daripada Busyairin, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, isrimil ahmaq, putuhkan hubungnya dengan orang bodoh. Maksud saya sial. Nah, situ habis. Kemudian kita sambung pula pukul 1 dah, masuk dah waktu zuhurnya. Insyaallah kita sambung pula nantinya. Warawat Tirmizi wa ani bin Amr anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, khoslatani min ka man kana ta fihi katabahullahu syakiran sabiran, wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqqihna 'ilma syari'ati wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah, واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركته، واهدنا الحسنى بحرمته، وامتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.